lepas tu bahas salat. Kalau kita tengok dua ayat yang sebelum ayat yang kita bahas ini, Allah suruh kita jaga salat. Hafidhu ala salawati was salatil wusta. Jagalah salat, khususnya salat yang wusta, salat yang tengah. Saya sudah bahas semua dalam kelas yang lalu apakah makna salat al-wusta. Kemudian waqumu lillahi qanitin. Tunaikan, dirikan salat itu dalam keadaan kamu qunut, khudu, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. So saya bahas tentang salat ada dua perintah di sini, muhafazah, penjagaan, dan juga pendirian, yakni mendirikan salat. Saya sudah bahas, saya akan ulang balik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan wa in khiftum farijalan aw rukbana. Kalau kamu tak mampu salat, bila-bila kau berada dalam keadaan takut, salatlah kamu rijalan, yakni dengan berdiri berjalan, aw rukbana, atau menaiki kuda atau menaiki haiwan tunggangan bila mana dalam keadaan berperang. Kemudian masuk balik tentang orang-orang istri yang ditinggalkan oleh suaminya, maka suaminya hendaklah meletakkan wasiat kepada istrinya dengan memberikan mut'ah selama 1 tahun, tak boleh keluar. Balik lagi pergi ke talak. So kenapa ini ayat tak diletakkan, disetelkan, habis talak selesai semua baru kita masuk kepada bab salat? Diletakkan masalah salat di antara dua ayat yang membicarakan tentang perceraian, disebabkan oleh kerana seseorang yang sedang mengalami kes perceraian itu dengan ahli keluarganya memerlukan sandaran yang amat kuat untuk dia mengambil satu keputusan yang benar melalui salat kepada Allah, berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk dia dapat mendapatkan kerenganan dari permasalahan perceraian yang sedang dia hadapi dengan keluarganya, supaya tak lari pergi tempat yang lain, kembali juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Diletakkan salat di antara dua ayat yang membahas tentang cerai karena manusia bila mana dalam permasalahan dengan ahli keluarganya yang menghantarkan kepada perceraian amat memerlukan mendekatkan dirinya kepada Allah melalui salat. Maka diletakkan di tengah. Jangan kamu anggap seakan-akan Allah nak bagi tahu kepada kita, jangan kamu anggap permasalahan di dalam rumah tangga kamu itu boleh kamu setelkan antara kamu sahaja. Kembali kepada Allah, berhubung dengan Allah, salat kepada Allah. Walihada, apa perkara yang dilakukan oleh baginda Rasulullah bila mana baginda susah? Bila mana baginda itu dalam keadaan susah, apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah? Dhahaba ila salat. Dia pergi salat. Demikian setiap permasalahan yang kita hadapi di dalam hidup, nak meringankan supaya kita boleh menyelesaikan permasalahan itu, pergi ke salat, menghadap kepada Allah, mohon petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata dalam hadis baginda Rasulullah, idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Kalau ada permasalahan yang berat dihadapi oleh baginda Rasulullah, dia pergi salat. Di antara perkara yang perlu untuk kita datang masuk ke dalam salat adalah masalah perceraian. Seseorang yang sudah bercerai, dia adalah berada dalam keadaan sedih, memerlukan sesuatu yang menghibur kepada dirinya. Hiburan itu bukan hanya datang daripada kawan ataupun family, yang memang mesti juga berusaha meringankan beban orang yang bermasalah tadi. Tapi terutama sekali hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala, yang tiada perkara yang berat dapat diringankan kecuali dengan Allah. Tak ada permasalahan yang boleh disetelkan kecuali setelah berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, baru berhubungan dengan manusia yang lain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana ingin menyeru kepada Bilal untuk dikumandangkan salat, baginda menyeru, arihna biha ya Bilal. Arihna dalam bahasa Arab, arihna itu daripada raha. Raha itu istirahat. Orang istirahat selalunya adalah seronok lah, namanya saja istirahat. Baginda bila mana ingin menyeru kepada Bilal untuk mengumandangkan azan, tenangkan jiwa aku, senangkan jiwa aku wahai Bilal. Dengan apa? Mengumandangkan azan. Maknanya akan hampir masuk kepada waktu as-salat.
Demikian juga permasalahan yang dialami di dalam hidup, lebih-lebih lagi dalam kehidupan rumah tangga. Allah kembali lagi kepada permasalahan perceraian, yakni permasalahan perceraian belum settle lagi. Walladzina yutawaffawna minkum, dan barang siapa di antara kamu wahai kaum suami yang dimatikan oleh Allah, wayadharuna, dan meninggalkan azwajan, istri-istri, wasiyatan, hendaklah suami itu sebelum meninggal dunia menuliskan wasiat li azwajihim, untuk istri-istri mereka. Apakah wasiatnya? Mata'an, memberikan mut'ah. yakni saya sudah bahas tentang mut'ah, yaitu sagu hati, pemberian daripada suami kepada istri, baik itu atas dasar cerai atau atas dasar meninggal dunia. Yakni mata'an di sini maknanya nafkah, pemberian. Berapa lama? Ilal hauli, selama 1 tahun. Ghaira ikhraj, tak boleh keluar si istri selama 1 tahun. Fa in kharajna, kalau istri itu keluar sebelum masa iddahnya 1 tahun itu selesai, fala junaha alaikum, maka tak mengapa bagi kamu untuk tidak memberikan nafkah kepada dia, karena dia sudah melanggar perjanjian untuk tidak keluar setahun, dia pun keluar. Tak apa kamu tak bagi nafkah kepada dia. Fima fa'alna fi anfusihinna, tak mengapa bagi kamu kepada apa saja yang dia ingin lakukan bila mana dipinang oleh orang lain umpamanya. Wallahu azizun hakim, Allah itu maha aziz dan maha hakim. Tayyib, kita dalam ayat yang lalu sudah bahaskan bahwasanya istri yang ditinggal oleh suaminya itu iddahnya 4 bulan 10 hari. Ini pula di sini disuruh agar supaya suami meletakkan wasiat kepada istrinya tak keluar rumah selama 1 tahun. Yang mana satu mesti dilakukan oleh kaum istri bila mana iddah setahun ke atau 4 bulan 10 hari. Ada 2 pandangan. Pandangan yang pertama mengatakan ayat ini adalah ayat yang dimansukh. Dimansukh oleh siapa? Oleh ayat yang lain yang kita sudah bahas sebelum ini, yaitu mereka yang meninggalkan istri, suaminya meninggal dunia, adalah fa'iddatuhunna 4 ashhurin wa asyra. Iddahnya istri itu 4 bulan 10 hari. Ayat yang mengatakan 4 bulan 10 hari itu diturunkan oleh Allah selepas ayat ini. Bila mana ayat itu terkemudian daripada ayat ini, bermakna ayat yang terdahulu dihapus oleh ayat yang terkemudian. Itu sudah adalah perkara yang wajar dalam istilah ulumul Quran. Bila mana ada pertembungan zahirnya di dalam ayat ataupun hadis, salah satu cara untuk kita tahu hukum yang mana satu daripada 2 ayat atau 2 hadis ini, tengok yang mana satu ayat atau hadis yang terdahulu dan yang mana kemudian. Kalau dapat dikenal pasti yang mana terdahulu dan yang mana kemudian, yang terdahulu itu dihapuskan oleh yang terkemudian. Ini dalam istilah ulumul Quran atau dalam istilah ilmu mustalah al-hadis. Ayat yang kita baca sekarang ini ayat yang terdahulu. Yang setelah ayat ini turun ayat dari Allah yang menyatakan iddah itu 4 bulan 10 hari. Tapi peletakan ayat yang 4 bulan 10 hari ikut tartibnya sebelum ayat ini. Dia agak kompleks sedikit, menunjukkan bahwasanya penyusunan ayat ini adalah yang menartibkan itu Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap turun ayat, Jibril akan mengatakan kepada baginda Rasulullah, letakkan ayat ini di surat ini, posisinya di sini. Terkadang kita dapat ayat yang turun di Mekah diletakkan dalam surat Madinah. Terkadang ada ayat yang turun di Madinah diturunkan dalam surat yang ada di dalam surat Makkiyah. Terkadang ada ayat yang terdahulu diletakkan dalam urutan yang terkemudian seperti ayat kita sekarang ini.
bahwasanya menunjukkan yang menyusun itu ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita kaji dan teliti hubungan keterkaitan antara ayat dan antara surat, dia seakan-akan ikut tartib macam tu. Nanti insyaallah kita bahas ulumul Quran, kita akan tahu bagaimana rentetan atau kaitan antara ayat dan hubungan antara surat. Fasyahid adalah ayat ini adalah ayat yang dimansukh, yang dihapus hukumnya dengan ayat yang menyatakan iddah wanita yang ditinggal oleh suaminya adalah 4 bulan 10 hari. Pandangan yang kedua mengatakan, ini pandangan yang menolak nasikh dan mansukh. Ayat ini tidak dimansukh, ayat ini kekal, masih relevan. Lalu kalau ayat ini relevan, masih boleh berlaku, yang mana satu sepatutnya dilakukan? Adakah iddah itu 4 bulan 10 hari atau iddah itu 1 tahun penuh? Bagi pandangan yang tidak mahu untuk mengatakan ayat ini dimansukh, mereka mengatakan ayat ini menunjukkan selebih daripada 4 bulan 10 hari itu terpulang kepada si suami untuk mewasiatkan kepada istri untuk kekal selama 1 tahun dalam keadaan iddah dan diberi nafkah selama 1 tahun, atau tidak mewasiatkan, terpulang kepada si suami dan terpulang kepada si istri untuk menunaikan. Ini usaha untuk nak combine, nak gabungkan di antara dua ayat yang zahirnya itu adalah bertelagah. Yang satu kata 1 tahun, yang satu kata 4 bulan 10 hari. Di-combine, digabungkan. Macam mana? Dengan ada mengatakan yang 4 bulan 10 hari adalah yang wajib, selebihnya adalah terpulang kepada suami untuk mewasiatkan atau tidak, dan kepada si istri untuk menunaikan atau tidak. Wasiyatan li azwajihim, berwasiat kepada istri-istri mereka, mata'an ilal hauli ghaira ikhraj, dengan diberi nafkah selama 1 tahun tak boleh keluar. Dahulu sebelum turunnya ayat yang 4 bulan 10 hari, mereka orang-orang Arab bila mana suaminya meninggal dunia, mereka dipenjarakan, istilahnya masih zaman jahiliyah, selama 2 tahun. Tak boleh keluar. Nabi ketika diutus, turun firman Allah yang ini, meringankan daripada 2 tahun menjadi 1 tahun. Dengan tambahan selama setahun itu, istri yang suaminya meninggal dunia, tanggung jawab nafkahnya selama 1 tahun kepada ahli waris yang mewarisi harta suami yang meninggal dunia. Yakni bermakna istri yang ditinggal itu berada dalam rumah dengan pakaiannya, dengan makanannya, semuanya disediakan. Bukan dia kerja sendiri, tidak, tapi makanan dan pakaian semua keperluannya disediakan. Daripada mana? Daripada harta suami yang meninggal dunia. Kalau dahulu selama 2 tahun, diringankan oleh Allah setahun, diringankan menjadi 4 bulan 10 hari. Saya sudah bahas pada ayat yang sebelumnya bahwasanya iddah 4 bulan 10 hari sudah 2 kali diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia zaman sekarang nak lebih lagi. Kalau boleh tak payah iddah. Kita kena mesti tahu ini iddah 4 bulan 10 hari dah 2 kali Allah ringankan. Kali pertama setahun, setelah sebelumnya jahiliyah 2 tahun, Allah kasih ringan setahun, kasih ringan lagi 4 bulan 10 hari. Faham tu? Idan mereka kaum suami pada waktu itu mewasiatkan kepada istrinya untuk tidak keluar daripada rumahnya dengan diberi nafkah. Yakni istri tidak menerima warisan pada waktu itu. Saya cerita sebelum turun ayat warisan ya. Istri tidak menerima warisan. Harta suami yang meninggal dunia diterima oleh ahli waris yang lain, tapi ahli waris yang lain bertanggung jawab kepada istri yang ditinggal oleh suaminya dari keperluan nafkahnya, ya makanan, pakaian dan semua keperluan si istri yang ditinggalkan, tapi tak boleh keluar rumah. Tanggung jawab nafkah kepada ahli waris suami yang meninggal dunia. Kalau si istri tadi yang dijamin nafkahnya oleh ahli waris itu keluar daripada rumahnya, maka terlepaslah tanggung jawab ahli waris untuk memberikan nafkah kepada
si istri tadi sebab dia sudah keluar. Fa in kharajna, kalau dia keluar fala junaha alaikum, maka tak mengapa bagi kamu untuk tidak memberi harta kepada dia. Hakada. Dan setelah turun juga ayat warisan, dahulu saya katakan istri tidak menerima warisan. Kemudian turun ayat-ayat yang menentukan warisan bagi si istri, yaitu antara 1/8 atau 1/4 mengikut keadaan istri. Kalau ada anak 1/8, kalau tak ada anak maka 1/4. Dan ayat demi ayat yang turun itu menyempurnakan atau mempunyai keterkaitan. Ada yang mendetailkan ayat yang am, mengkhususkan ayat yang mentakyidkan ayat yang am, dan juga menjelaskan ayat yang tidak jelas. Hubungannya adalah sangat rapat antara ayat yang satu dengan ayat yang lain. Wallahu azizun hakim. Allah adalah maha aziz dan maha bijaksana. Walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Dan bagi mereka orang-orang yang diceraikan daripada kaum istri, mata'un bil ma'ruf, berhak untuk mendapatkan mut'ah dengan secukupnya. Haqqan 'alal muttaqin, itu adalah merupakan satu hak ke atas orang-orang yang bertakwa. Kita pun dah bahas tentang mut'ah, patah balik lagi kepada mut'ah. Apa beza mut'ah yang kita bahas dalam kelas yang lalu dengan mut'ah yang ada sekarang ini? Kita kalau balik rumah nanti, atau yang sudah kalau kita kaji ayat-ayat sebelumnya, sudah dijelaskan masalah mut'ah, tapi diulang balik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita di dalam Al-Quran tak ada pengulangan yang mempunyai arti maksud yang sama, tak ada. Kalam Allah, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ayat Allah Subhanahu wa ta'ala tak mempunyai pengulangan ayat dengan tujuan dan maksud yang sama. Lalu itu fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban berulang-ulang kali di dalam Al-Quran Ar-Rahman. Bukankah ayat yang sama? Kalimatnya, hurufnya tak berkurang pun. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, thumma atba'a sababa, diulang berkali-kali. Ayatnya diulang, maksudnya berbeza. Jadi pengulangan ayat dengan maksud yang sama tak ada di dalam Al-Quran, tapi pengulangan ayat dengan maksud yang berbeza memang ada. Idzan, karena pengulangan ayat dengan maksud yang sama itu, dalam istilah orang-orang penyair Arab, kalau kata-kata yang sama diulang berkali-kali, lebih daripada sekali dengan maksud tujuan yang sama, aib bagi mereka. Apatah lagi Al-Quran yang dikatakan kalamullah, suci daripada kekurangan, tak mungkin ada pengulangan dengan maksud dan tujuan yang sama. Ayatnya sama, maksudnya berbeza. Ini adalah Al-Quranul Karim. Oleh karena itu, ayat yang turun dalam surat Ar-Rahman, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, tak ada orang komplain di zaman Arab pada waktu itu kenapa diulang-ulang. Kata ayat ini diulang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pengulangannya berbeza dengan ayat yang menceritakan tentang mut'ah pada ayat yang sebelumnya. Ayat yang sebelumnya menceritakan tentang sagu hati mut'ah itu kepada istri yang dinikahi, kemudian istri itu diceraikan sebelum masuk atau setelah ditentukan maharnya. Istri dinikahi sebelum bersama diceraikan, maka ini berhak untuk mendapatkan mut'ah. Istri diceraikan setelah disebutkan maharnya, yang tadi yang pertama tak sebut mahar. Istri dinikahi tanpa sebut mahar lalu diceraikan, maka istri ini berhak mendapatkan mut'ah. Istri diceraikan setelah disebutkan maharnya dalam akad, tapi belum bersama, kemudian diceraikan, dia si istri mendapatkan separuh daripada mahar yang disebut masa akad. Lalu istri yang diceraikan sudah lama, bukan sudah disentuh, adakah berhak untuk mendapatkan mut'ah? Dalam ayat yang sebelumnya itu hanya menceritakan dua jenis istri sahaja, yaitu istri yang dicerai belum disentuh dan belum disebut mahar, dan istri yang dicerai belum disentuh setelah disebut mahar. Itu yang diceritakan dalam ayat sebelum.
Ayat ini tak cerita pasal apa, pasal isteri disentuh atau tak disentuh, disebut mahar atau tak disebut mahar. Allah ceritakan orang perempuan yang dicerai berhak untuk mendapatkan mut'ah, tak kisah siapa saja, walaupun sudah lama menikah dan diceraikan, maka si istri tadi yang diceraikan berhak untuk mendapatkan mut'ah, supaya orang yang dia itu sudah bersatu bersama dengan istrinya, sudah sekian lama menikah, diceraikan, dia mengatakan aku tak wajib bayar mut'ah. Pasal apa tak wajib bayar mut'ah? Sebab ayat yang menceritakan itu istri yang belum disentuh. Tapi ayat ini menolak dakwaan itu. Walil mutallaqat, siapa saja orang yang diceraikan, mata'un bil ma'ruf, wajib kasih mut'ah, sagu hati kepada istri yang diceraikan. Idzan dalam hal ini setiap istri yang diceraikan wajib menerima mut'ah. Kadarnya berapa kita sudah bahas dalam kelas yang lalu. Haqqan 'alal muttaqin, itu adalah merupakan hak bagi orang-orang yang bertakwa. Ya salam. Coba kita kalau rujuk kepada ayat yang ke-236. Ayat yang ke-236 Allah sebut di sini haqqan 'alal muhsinin. Mut'ah itu adalah hak kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Tapi dalam ayat ini haqqan 'alal muttaqin, hak kepada orang-orang yang bertakwa. Agar supaya orang yang ingin memberikan mut'ah itu kalau nak melihat daripada ihsannya, dia akan mengatakan nasib baik aku bagi kepada kamu, aku dah buat ihsan kepada kamu. Dia boleh cakap macam tu. Tapi haqqan 'alal muttaqin, adakah ihsan yang kamu beri kepada istrimu yang kamu ceraikan itu sesuai dengan kadar keperluan istri itu, atau dalam dakwahan dan sangkaan kamu saja kamu dah bagi banyak kepada dia? Haqqan 'alal muttaqin, orang yang bertakwa akan berhati-hati pemberian itu sesuai atau tidak. Maka digabungkan haqqan 'alal muhsinin dan juga haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Demikian Allah menjelaskan tentang ayat-ayatnya kepada kamu agar supaya kamu taqilun, faham, mengerti dan menerima. Taqil artinya faham, mengerti dan menerima, bukan faham sahaja, faham, mengerti dan juga menerima. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Ayat ini insyaallah akan diceritakan pada kelas yang akan datang, bercerita tentang orang yang takut mati, nak pergi berperang, dia tipu dia punya raja. Raja tak payahlah pergi nak berperang dengan itu tentera sebelah sana, itu tempat yang kita nak pergi berperang tu ada lagi wabak di situ, taun. Apa nama sini cakap wabak? Tahu taun? Penyakit yang merebak itu. Di tempat itu ada taun, wahai raja, tak payah pergi berperang dengan dia. Rajanya seorang salihin daripada Bani Israel. Raja itu pun percaya. Yang kata kepada raja tak nak berperang pasal apa? Pasal takut mati. Rajanya ditipu. Allah subhanahu wa ta'ala kata kepada mereka yang menipu itu, dan mereka berpakat beribu semua yang menipu tak nak pergi untuk berperang, mutu, mati kamu semua. Dia takut nak pergi berperang, takut mati, Allah suruh mati di kampung halamannya sendiri. Kalau dia pergi ke sana dia mati syahid. Ini dia mati di kampung halamannya sendiri karena murka Allah subhanahu wa ta'ala. Nak lari daripada mati, mati datang kepada dia. Kita akan bahas hikmahnya insyaAllah pada kelas yang akan datang. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Musani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumid darain amin. Babu fadlil hubbi fillah wa hassi alaihi wa ilami rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa maza yaqulu lahu iza a'lamahu. Keutamaan mencintai kerana Allah dan menganjurkan sikap sedemikian, juga memberitahukannya seseorang kepada orang yang dicintainya bahawa ia mencintainya, dan apa yang diucapkan oleh orang yang diberitahu sedemikian itu. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
Hadis yang terakhir belum sampai lagi. Hadis An Ibnu Umar. Kana Nabi yazuru Quba rakiban wa masyiyah. Hadis 373. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru Quba'an rakiban wa masyian fayusalli fihi rak'ataini muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti masjid Quba'in kullu sabtin rakiban wa masyian wa kana Ibnu Umar yaf'aluhu. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berziarah ke Quba sambil berkenderaan serta berjalan. Kemudian baginda bersembahyang 2 rakaat, muttafaqun alaih. Dan dalam riwayat lain disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi Masjid Quba setiap hari Sabtu sambil berkenderaan dan berjalan, dan Ibnu Umar juga melakukan seperti itu. Baik. Hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibn Umar menceritakan di antara kebiasaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menziarahi Quba. Quba kita tahu adalah masjid yang tak jauh daripada kota Madinah, lebih kurang ada 3 batu atau 2 atau 3 batu di antara kota Madinah. Quba adalah merupakan tempat persinggahan pertama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum memasuki kota Madinah, dan ianya dihuni oleh kaum Ansar daripada golongan Bani Auf. Baginda kerap datang ke Quba, dan pernah satu peristiwa, ada satu pertelagahan di Quba antara Bani Auf dengan sesama sendiri. Maka mereka memanggil kepada Rasulullah untuk mendamaikan pertelagahan yang terjadi di antara puak. Baginda datang daripada Madinah, berjalan kaki sampai ke Quba. Baginda keluar selepas solat zuhur. Kemudian uruskan settle sana semua, selesai masalah, baginda pada balik. Dalam perjalanannya itu yang mengambil masa, waktu asar sudah masuk. Maka para as-sahabah Bilal sudah mengumandangkan azan masuknya waktu asar, mereka duduk tunggu Nabi tak datang-datang. Kemudian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq memerintahkan kepada Bilal untuk qamat. Bilal pun qamat. Sayyidina Abu Bakar pada ketika itu menjadi imam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang mendapati mereka sedang salat dan berada pada rakaat yang pertama. Baginda menembusi saf daripada belakang sampai ke hadapan. Di saf yang terus tepat di belakang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, as-sahabat tengok Nabi, maka sahabat tepuk tangan. Dia bagi isyarat kepada Sayyidina Abu Bakar supaya dia batalkan ke, dia berundur ke, tapi tak berani bercakap. Maka Sayyidina Abu Bakar dengar suara bising. Apa benda ini? Dia pun bising. Dia pun menoleh, dia melihat ke belakang tanpa menolehkan badannya ya. Kita dalam bab fiqah yang menghadap kiblat itu adalah dada. Wajah ini kalaupun berpaling ke kanan atau ke kiri, kalau sengaja hukumnya makruh, tapi tidak menjadi sebab batalnya salat, kecuali kalau dada yang berpaling daripada al-qiblah. Walihada kalau kita nak salam, kepala saja Assalamualaikum warahmatullahi, jangan Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau dia dengan dada dia ke kanan, sebelum dia sebut kum pada Assalamualaikum, dia adalah batal salatnya, disebabkan oleh kerana memalingkan tubuh badannya daripada qiblat, sementara menghadap qiblat itu adalah syarat salat. Maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika mendengar suara yang bising dan dia menoleh ke belakang, melihat di belakang beliau adalah baginda Rasulullah, maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pun berundur.
Nabi setelah mengucapkan takbiratul ihram, Nabi tahan Sayyidina Abu Bakar untuk tidak berundur supaya disempurnakan salatnya. Kemudian baginda Rasulullah setelah takbir, setelah memberikan isyarat untuk tidak berundur, baginda takbir. Sayyidina Abu Bakar pun tetap berundur juga. Tadi boleh ditahan karena belum salat Nabi, dah takbir dia pun tetap berundur juga. Maka Nabi pun maju ke hadapan, disempurnakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan al-hirs, yakni kesungguhan untuk berimamkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah salam ditegur oleh baginda Rasulullah, ya Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar ditegur oleh baginda Rasulullah, wahai Abu Bakar, kenapa kamu tidak turut kepada apa yang aku suruh kepada kamu setelah aku perintahkan kamu untuk berdiri di hadapan? Maka kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, tak sepatutnya bagi anak Abu Quhafah ini untuk menjadi imam di hadapan Rasulullah. Tak elok, macam mana aku boleh nak jadi imam di hadapan engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jangan pula ada orang kata macam mana Sayyidina Abu Bakar itu tak taat perintah Nabi. Ada beza antara perintah dengan adab. Kita nak mesti tahu antara perintah dengan adab. Bukankah Nabi perintah kepada Sayyidina Abu Bakar untuk tidak berundur? Ya, Nabi perintah. Kenapa masih berundur? Tak tahukah Sayyidina Abu Bakar arti kepada mentaati kepada perintah Nabi? Dia murid pertama kepada Rasulullah. Dia tahu arti di mana dia perintah dan bila dia mendahulukan adab. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dia tulis itu surat ke perjanjian damai Sulhul Hudaybiyah. Tulis Bismillahirrahmanirrahim. Tulis Bismillahirrahmanirrahim. Kata Suhail ibnu Amr yang menjadi utusan kepada orang kafir Mekah mengatakan, aku tak kenal Ar-Rahman Ar-Rahim. Tulis Bismikallahumma. Nabi bersabda, Ali, hapus Ar-Rahman Ar-Rahim, ganti Bismikallahumma. Dihapus oleh Sayyidina Ali, ditulis Bismikallahumma. Ali tulis, apa yang tulis Rasulullah? Kali ini adalah persetujuan yang dipersetujui oleh Muhammad Rasulullah. Tulis oleh Sayyidina Ali. Ini persetujuan yang disetujui oleh Muhammad Rasulullah bersama dengan Suhail ibnu Amr. Kata Suhail ibnu Amr, kalau aku tahu kamu Rasulullah, aku tak perang kepada kamu. Buat apa kena berdamai dengan engkau? Aku tanya Rasulullah, tulis Muhammad bin Abdullah. Ali, hapus Muhammad bin Abdullah. Ya la, aku tak akan hapus kalimat Rasulullah yang aku dah tulis ini. Sayyidina Ali tak tahu perintahkah? Sayyidina Ali amat mengetahui, lebih tahu daripada kita semua dan lebih tahu tentang adab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab dalam hal ini adalah merupakan satu madhab kepada para as-sahabah untuk menyikapi bila mendahulukan Rasulullah dan mendahulukan adab kepada Rasulullah berbandingkan kepada perintah, dan tidak bercanggah sebagai pelanggaran kepada perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau itu pelanggaran, tak teragak-agak Nabi nak marah kepada Sayyidina Abu Bakar, tak teragak-agak nak marah kepada Sayyidina Ali. Kau tak tahu perintah aku ke? Dihargai, dihormati oleh baginda Rasulullah supaya kita tahu beradab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terkadang mendahulukan adab berbandingkan perintah selagi tidak bercanggah dengan dhawabit, prinsip-prinsip agama. Ini yang perlu kita belajar antara adab dengan perintah. Ini madhabnya para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum. Maka berundurlah Sayyidina Abu Bakar daripada tempat itu dan mengatakan tak sepatutnya bagi seorang anak Abu Quhafah menjadi imam kepada di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal satu peristiwa juga, baginda Rasulullah masuk dalam majlis, lebih kurang majlis seumpama ini. Kemudian baginda sahabat bangkit, berdiri menyambut Rasulullah. Rasulullah memerintahkan atau memberitahukan kepada mereka, janganlah kamu berdiri seperti mana, janganlah kamu mengagungkan aku seperti mana kaum Kristen mengagungkan Isa bin Maryam. yakni janganlah kamu itu memuliakan aku seperti mana kaum Kristen. Adat istiadat bangsa atau raja-raja pada waktu itu, bila mana rajanya itu datang,
mereka akan berdiri, raja duduk, mereka dibiarkan berdiri. Maka Nabi tidak mahu berbuat sedemikian, maka Nabi melarang kepada para as-sahabah, jangan kamu buat seperti itu. Maka pada satu ketika Nabi masuk dalam majlis, semua sahabat ingat bahwasanya kita tak perlu berdiri, semuanya duduk. Nabi datang, satu orang saja berdiri. Siapa? Hasan bin Thabit, penyair Nabi. Hasan, kenapa kamu tak duduk macam yang lain? Qala ya Rasulullah, izinkan aku nak mengucapkan satu syair. Qiyami 'alal azizi fardun wa tarkul fardi ma huwa mustaqimu. Ajibtu liman lahu 'aqlun wa qalbun yara hadzal jamala fala yagumu. Berdirinya aku untuk menghormati orang yang mulia seperti kamu, ini adalah satu kewajiban. Meninggalkan sesuatu yang wajib itu bukan perbuatan orang yang lurus. Aku hairan kepada orang yang ada akal dan hati. Tengok indahnya wajah ini, tidak berdiri menyambut kedatangan kamu ya Rasulullah. Nabi tak kata kepada Hasan bin Thabit, tak boleh kamu cakap macam tu, ini adalah bid'ah, ini tak cakap macam tu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikrarkan, membenarkan adab yang ada pada Hasan bin Thabit, walaupun baginda pernah memerintahkan untuk tidak memuliakan baginda seperti kaum Kristian memuliakan Isa bin Maryam. Hadisnya itu jelas, tak boleh memuliakan Rasulullah macam kaum Kristian memuliakan Isa. Kaum Kristian memuliakan Isa itu sampai kepada peringkat ketuhanan. Tak seorang pun daripada umat Rasulullah hingga hari ini sampai akhir zaman yang mengatakan Nabi Muhammad anak Tuhan. Ada yang mengatakan begitu? Tak ada. So kenapa nak dilabelkan ketika menghormati Rasulullah dengan berdiri dan lain sebagainya? Ini melanggar kepada perintah Nabi. Hasan bin Thabit melanggar perintah Nabi. Hakada antara adab dengan imtithalul amr. Walihada dikatakan oleh sebahagian bahwasanya dalam tempat-tempat tertentu adab itu adalah didahulukan, ada tempat-tempat yang lain mentaati perintah itu juga didahulukan. Fasyahid adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur kepada Sayyidina Abu Bakar, dan Sayyidina Abu Bakar pun memberikan hujahnya kenapa beliau tetap berundur, dan baginda pun membenarkan hujah Sayyidina Abu Bakar karena adab kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hada berkenaan dengan masalah Quba, dan itu adalah merupakan tempat persinggahan pertama baginda Rasulullah, dan baginda Allah Subhanahu wa taala pernah menurunkan satu ayat Al-Qur'an yang memuji kepada penghuni Quba. Fihi rijalun lamasjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Dan masjid yang daripada kali pertama dibina dengan dasar taqwa, lebih utama untuk kamu solat di dalamnya wahai Muhammad. Di dalamnya ada golongan manusia yang suka untuk bersuci. Masjid itu adalah masjid yang berada di Quba, yang masjid yang diziarahi oleh Nabi SAW. Itu masjid dibina dengan dasar taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu masjid yang membina orang-orang yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Ada masjid yang sama dibina tak jauh daripada Masjid Quba, namanya Masjid Dhirar, yang membina orang munafik. Tujuannya adalah 3 perkara. Yang pertama, kufur. Yang kedua, untuk memecah belah kaum muslimin. Yang ketiga, masjid itu menjadi sarang kepada spy, untuk curi informasi dari apa keadaan kaum muslimin, hantarkan kepada kaum musyrikin di Mekah sana. Menjadi apa orang sini kata spy lah, tahu spy kan? Itu yang curi informasi perisik. Hakada. Maka dihancurkan oleh baginda Rasulullah masjid itu, kayunya pun dibakar oleh Nabi SAW. Allah tak tengok kepada masjid itu kan rupa benanya, tapi didasarkan dengan apa dibinanya masjid itu, itulah yang menjadi
tempat rahasia hikmah kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada tempat tersebut. Idzan fihi, di dalam Masjid Quba itu rijal, orang-orang yang suka untuk bersuci. Maka Nabi SAW pada waktu itu datang kepada mereka penghuni Quba. Wahai penghuni Quba, Allah telah memuji kepada kamu di dalam Al-Quran kalau kamu itu suka untuk bersuci. Amalan apa yang kamu buat sehingga Allah puji kepada kamu? Maka mereka orang-orang di Quba mengatakan, ya Rasulullah, kami ini bila mana beristinja, kami gabungkan antara batu dengan air. Karena dua benda ini adalah merupakan dua alat yang digunakan untuk al-istinja pada waktu itu. Oleh kerana mereka amat berhati-hati di dalam bersuci agar supaya salatnya itu adalah benar-benar tidak ada najis pada tubuh dan pakaian mereka, maka mereka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan Quba mempunyai sejarah tersendiri, tempat perhampiran pertama baginda Rasulullah, dan tempat penghuninya dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah menjadi tempat ziarahnya baginda Rasulullah setiap Sabtu. Berziarah ke Masjid Quba, 2 atau 3 batu daripada Madinah. Setiap Sabtu baginda pergi berziarah. Kita ingin bahas sekarang berkenaan dengan masalah beberapa perkara. Yang pertama, kita dalam hadis dikatakan bahwasanya tidak boleh berziarah ke masjid kecuali 3 masjid. Tak boleh kita bersiap atau bepergian, la tushaddur rihalu illa ila 3 masajid. Tak boleh kita bermusafir kecuali kepada 3 masjid. Mana? Masjidil Haram, wa masjidi hadha, Masjid Nabawi, wa Masjidil Aqsa. Wa Masjidil Aqsa. Lalu Nabi pergi Masjid Quba itu, tak ada salah satu daripada 3 ini. Bermakna adalah itu khas yang bila mana seseorang bernadar untuk pergi ke 3 masjid ini, tak boleh pergi ke masjid yang lain. Mesti kalau seseorang bernadar nak pergi ke masjid salah satu daripada 3 ini, Masjid Nabawi, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tak boleh digantikan nak pergi ke Masjid Mu'ad bin Jabal umpamanya, atau nak pergi masjid negeri. Mesti kepada masjid yang dinazarkan itu. Tapi kalau seorang bernazar untuk pergi ke Masjid Mu'ad bin Jabal, beriktikaf di Masjid Mu'ad bin Jabal, maka dia boleh beriktikaf di mana-mana masjid, sebab masjid semua adalah sama di sisi Allah kecuali 3 masjid ini. Idzan di dalam hal ini memahami hadis mesti secara keseluruhan. Sebahagian orang berdalilkan dengan dalil ini tak boleh pergi ziarah, pergi ke Masjid Nabawi situ untuk pergi ke mana? Pergi ziarah kubur. Tapi pergi ke masjid sana. Kalau niat pergi ziarah kubur tak boleh. Sebab apa? Sebab tak dibenarkan pergi bermusafir kecuali kepada 3 masjid. Masjid Nabawi, Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Kalau orang pergi ke haji, pergi umrah, pergi ke Mekah, nak pergi ke Madinah, tak boleh niat pergi ziarah kubur. Lalu pergi apa? Pergi masjid. Masjid siapa? Masjid Nabi. Yang punya masjid itu siapa? Nabi. Yang bagi tahu tentang kemuliaan masjid itu siapa? Nabi. Yang bagi tahu kemuliaan Masjidil Haram yang kita tak boleh untuk iktikaf di selainnya kecuali di sana, Nabi. Pergi ke masjidnya boleh, pergi ke orang yang mengajar kepada kita tak boleh. Ini kalau nak pergi rumah guru, tapi gurunya tak boleh pergi. Pergi tengok rumahnya saja. Faham tum? Idzan dalam hal ini pemahaman tentang sempit yang seumpama ini tidak mengarah kepada makna hadis yang sebenar. Hadis itu memerintahkan bahwasanya 3 masjid ini adalah masjid yang khusus, yang kalau seseorang itu ingin bepergian, bernadar untuk pergi dan berada di masjid itu kepada 3 masjid ini. Tapi masjid yang lain, Nabi pergi Masjid Quba, ditentukan pula pada hari Sabtu. Macam sekarang pun timbul kadang-kadang kita tak boleh nak mengkhususkan ibadah pada waktu dan masa tertentu. Malam Jumaat kita tak boleh menentukan malam Jumaat sahaja nak baca tahlil atau nak baca Yasin.
Pasal apa? Pasal ditentukan waktu ibadah, sementara waktu ibadah yang tak ditentukan oleh Nabi, maka kita tak boleh untuk menentukan. Dan Nabi pergi ziarah, pergi ke mana? Pergi ke Masjid Quba setiap hari Sabtu. Bukankah Nabi tentukan untuk pergi ke masjid itu pada hari Sabtu? Bahkan dalam riwayat yang lain, Nabi hari Isnin. Sayyidina Umar jadikan kebiasaannya pergi Masjid Quba 1 minggu 2 kali, Isnin dengan Khamis. Kebiasaannya, maknanya kalau biasa dia menentukan dalam 1 minggu Isnin dan Khamis pergi ke Masjid Quba. Bukankah Sayyidina Umar tentukan masa untuk pergi ke Masjid Quba untuk salat di sana? Kalau menentukan amalan itu tak dibenarkan, kenapa Sayyidina Umar tentukan? Idzan menentukan ibadah itu pada masa-masa tertentu adalah terhad kepada perkara yang telah dilarang oleh Nabi, seperti seseorang yang mengkhaskan ibadah pada hari Jumat sahaja, malam Jumat sahaja. Selain malam Jumat, aku tak nak qiyamul lail. Nak qiyamul lail malam Jumat sahaja, selainnya aku tak nak. Seperti ini adalah dilarang. Sebab apa? Sebab dia mengatakan tidak mahu qiyamul lail pada hari yang lain. Tapi kalau dia nak mengkhaskan malam Jumat ataupun malam Ahad, kalau umpamanya kalau kita di sini Masya Allah Sabtu dengan Ahad cuti, atau Sabtu Jumat malam Sabtu cuti, malam ini hadir sampai malam qiyamul lail sekali, berazam untuk menghidupkan malam-malam Sabtu dengan malam Ahad dengan qiyamul lail. Sebab apa? Sebab hari esoknya adalah hari cuti. Kalau ikut dalil yang mengatakan itu mengkhaskan waktu ibadah itu adalah perkara yang bid'ah, tak boleh, maknanya kita tak boleh. Yang tak boleh itu kalau kita mengkhaskan satu malam dan kita mengatakan yang lain aku tak nak. Tapi kalau saya mampu untuk qiyamul lail malam Ahad sahaja, apa salahnya kalau saya ingin beribadah malam Ahad sahaja, sementara di waktu yang lain saya tidak membangunkan atau menghidupkan waktu malam itu disebabkan oleh kerana keselesaan saya nak menghidupkan malam Ahad. Idzan kena ditengok secara keseluruhan, tak boleh hanya kepada masalah-masalah tertentu sahaja. Baginda Rasulullah berziarah ke Quba rakiban, kadang-kadang menaiki, wa masyian, kadang-kadang berjalan, fa yusalli fi rak'atain, untuk solat 2 rakaat, lepas tu patah balik lagi pergi ke Madinah. Hadis muttafaqun alaih. Dalam hadis yang lain dinyatakan bahwasanya as-salatu fi masjid Quba ka umrah. Orang yang solat di Masjid Quba 2 rakaat ganjarannya sama dengan orang pergi ke umrah. Yang pergi ke Madinah sana, pergi Quba situ. Kalau duduk beberapa hari pergi sana, dapat ganjaran umrah walaupun tak pakai ihram. Wallahu taala alam. Kitab Bidayatul Hidayah, muka surat 55. Minta maaf, 56. Adab-adab melaksanakan ketaatan. Selepas ini hendaklah engkau membaca doa yang singkat tetapi penuh makna, iaitu doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Siti Aisyah radhiyallahu an, iaitu artinya, ya Allah, aku memohon kepadamu akan segala kebaikan di negeri dunia dan negeri akhirat, sama ada yang aku ketahui maupun yang tidak aku ketahui, dan aku berlindung denganmu daripada segala kejahatan di dunia ini dan di akhirat, sama ada yang aku ketahui maupun yang tidak aku ketahui. Itu surah berapa? 56. Dan aku memohon padamu akan syurga dan segala amalan yang dapat menghampirkan aku kepadanya, baik perkataan, perbuatan, niat dan iktikad. Dan aku berlindung denganmu daripada api neraka dan segala amalan yang dapat menghampirkan aku ke dalam api neraka, baik perkataan, perbuatan, niat dan iktikad. Aku memohon padamu akan segala kebaikan yang telah dipohon oleh hambamu dan Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan aku berlindung denganmu daripada segala kejahatan yang telah berlindung daripadanya oleh hambamu dan Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, apa jua keputusan yang engkau berikan kepadaku daripada segala urusanku, maka jadikanlah akibatnya membawa aku mendapat petunjuk.
Kemudian hendaklah engkau baca doa yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah SAW kepada anaknya Siti Fatimah radhiyallahu an, iaitu artinya, wahai Tuhan yang hidup lagi berdiri sendiri, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan, tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Engkau. Dengan rahmat-Mu akan meminta tolong, dan daripada siksaan-Mu aku berlindung. Janganlah Engkau serahkan aku kepada diriku, nafsuku, walaupun hanya sekejap di mata, dan perbaikkanlah segala urusanku seperti mana Engkau perbaiki urusan hamba-hamba-Mu yang soleh. Kemudian baca olehmu akan doa Nabi Isa alaihissalam, iaitu artinya, ya Allah, sesungguhnya jadilah aku tidak dapat menolak apa-apa yang aku membenci akan dia, dan aku tidak memiliki kemanfaatan daripada apa yang aku harapkan. Dan jadilah segala urusanku di tanganmu, bukan di tangan orang lain, dan jadilah aku terikat dengan amalanku sendiri. Maka tidak ada orang yang fakir yang lebih fakir daripada aku, dan tidak ada orang yang lebih kaya daripada Engkau, ya Allah. Ya Allah, janganlah Engkau sukakan akan musuhku, dan janganlah Engkau jahatkan akan kawanku, dan janganlah Engkau jadikan musibahku pada agamaku, dan jangan Engkau jadikan dunia ini sebesar-besar cita-citaku, dan jangan pula Engkau jadikan dunia ini kesudahan daripada ilmuku, dan jangan Engkau kuasakan ke atasku dengan sebab dosaku akan orang yang tidak menaruh belas kasihan kepadaku. Kemudian setelah itu hendaklah engkau berdoa dengan apa saja doa yang engkau kehendaki daripada segala doa yang masyhur, dan hendaklah engkau hafal doa yang telah kami dituliskan di dalam fasal Al-Da'wat di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dan hendaklah engkau bahagikan masamu dari ini menyentuh kepada doa-doa yang patut untuk dibaca selepas as-salat. Adab di dalam berdoa, yang pertama adalah menadahkan tangan. Yang kedua adalah memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebutan alhamdulillah. Kemudian bila mana ingin ditambahkan pujian-pujian itu dengan pujian-pujian yang lain, silahkan. Yang ketiga adalah berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat adalah membaca doa, khususnya doa-doa yang warid, doa-doa yang datang daripada baginda Rasulullah ataupun doa yang diajarkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, seperti Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana sampai akhirnya, Rabbana atina fid dunya hasanah umpamanya, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman umpamanya, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri umpamanya. Itu doa-doa yang ada dalam Al-Quran, dan doa-doa yang warid daripada baginda Rasulullah ataupun doa-doa yang warid daripada as-salihin. Dikatakan bila mana berdoa adalah doa-doa yang singkat tetapi mempunyai makna yang am. Artinya seperti doa, ya Allah, aku minta kepada Engkau apa saja yang Nabi minta kepada Engkau. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau apa saja yang Nabi Muhammad berlindung kepada Engkau. Ini maknanya memasukkan doa kita di dalam doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kelima adalah penuh dengan khusyuk. Khusyuk, tanda khusyuknya adalah doa yang kita baca itu kita fahami, kita sedari dan kita hayati. Oleh hada mereka yang membaca doa dengan bahasa Arab, baik kalau dia menghayati kepada maknanya. Kemudian adab yang keenam adalah yakin kalau doa kita itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salullaha wa anta muqinun bil ijabah. Mintalah kamu kepada Allah dalam keadaan kamu yakin kalau doa kamu itu dikabulkan. Yang ketujuh, tak boleh berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan doa aku itu tidak dikabulkan. Maka baginda Rasulullah mengatakan kepada orang yang seumpama itu, yang mengata begitu, kata baginda Rasulullah, ajilah hadza, orang ini tergesa-gesa. Sebab apa? Dia mengatakan berdoa kemudian tak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya doa seseorang itu mempunyai ada tiga arti kabul. Ada kalanya doa yang kita minta diberi cash oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita minta itu dia bagi. Ada kalanya doa yang kita minta itu dari Allah Subhanahu wa taala
adalah dengan tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak diberinya itu mempunyai beberapa makna. Yang pertama, kalau diberi boleh merugikan dan menyesatkan orang itu, atau dengan tidak diberi itu ditolak bala yang lebih besar yang menimpa kepada dia kerana dia berdoa, bala itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala tapi tak diberi apa yang dia minta tadi. Maka ini bahagian daripada bentuk qabul. Bentuk qabul yang ketiga dalam doa itu adalah diterima dan disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala di syurga. Secara keseluruhannya tak ada doa yang tak diterima, tapi bentuk penerimaannya itu berbeza satu dengan yang lain. Diukur oleh Allah apa yang terbaik untuk si fulan, dibagi cash atau dengan ditolak bala atau dengan disimpan di akhirat. Itu yang tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Qal wa idza ta'akhkhara matlabun falarubbama fi dhalika at-ta'khir kullal matma'i fastanisi bil man'i wara'i haqqahu innar ridha wasful munibul alma'i. Al-Habib Ali Al-Habsyi, kalau pemberian yang permintaan yang kamu minta itu tak kunjung tiba, tak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, yakinlah tidak diberinya itu adalah merupakan satu pemberian. Hendaklah kamu sedar, merasa selesa dengan tidak diberi. Sesungguhnya sifat ridha itu sifat orang yang sentiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza bada min natiqil wijdani ma yad'uka lil ya'sil dhamimil ashna'i fastayqidhi min nawmatil ghafalati wal yakunir raja laki marta'an fihir ta'i. Kalau kamu punya hati cakap, apa benda ni, aku dah buat doa selamat, qiyamul lail, dah menangis, dah semua, tak kunjung tiba apa yang aku minta. Nak minta sehat tambah sakit, nak minta kaya tambah susah, nak minta settlekan masalah tambah lagi masalah. Fastaygiri, hendaklah kamu sedar, bangkit daripada kamu punya lalai buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bangkitlah daripada kelalaian kamu. Fastaygiri min naumatil ghafalati wal yakunir raja. Jadikan kamu sentiasa berada di pintu harapan, karena sesungguhnya orang yang ketuk pintu itu kalau berkali-kali pasti pintu itu akan dibuka. Innal ata imdaduhu mutanawwi'un ya husna hadzakal atal mutanawwi'i. Hasyal karimu yarudduhum adsyan wa qad waradu wa aslul jud min dzal manba'i. Kalau mustahil Allah itu tak bagi kepada orang yang meminta, sementara sifat dermawan yang ada pada manusia itu serpihan daripada sifat dermawannya Allah Subhanahu, sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Takkan orang pemurah Allah tak pemurah pula. Tapi kena serah kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang patut bentuk pemberian itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau baginda mengatakan kepada orang yang dia meminta kepada Allah, berdoa kemudian tak dibagi, mengatakan doaku tak diterima oleh Allah. Ajilah hadza. Ini orang tergesa-gesa. Adab dalam berdoa, tak boleh kita mengatakan doa kita itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Adab yang ke-8 adalah mengakhiri doa itu dengan bacaan salawat dan juga pujian kepada Allah. Seperti mana pintu doa dibuka dengan pujian dan salawat, ditutup juga dengan pujian dan juga salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan adab yang ke-9, mencari tempat-tempat mencari tempat atau waktu yang dipilih menjadi tempat dan waktu yang mustajab. Seperti waktu malam, kalau waktu antara azan dengan iqamat umpamanya, selepas salat umpamanya, kemudian waktu berperang umpamanya, malam Jumat umpamanya, atau masa malam Idul Fitri atau Idul Adha umpamanya. Itu waktu-waktu yang mustajab dakwat, yang kita hari Jumat umpamanya. Kita mencari waktu yang dipilih oleh Allah untuk mustajab dakwat. Seperti mana kita mencari tempat untuk kita berdoa dan dikabulkan doa kita, seperti masjid umpamanya, atau manasik haji di Mina, di Multazam, di Hajar Aswad, tempat-tempat yang dimuliakan di sana. Itu tempat untuk kita berdoa dan dipilih tempat itu oleh Allah untuk mustajab dakwat. Sayyidina Ibrahim pernah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doanya itu diterima oleh Allah setelah 3000 tahun Nabi Ibrahim wafat. Nabi Ibrahim dah tak ada dah.
tapi doanya disimpan oleh Allah, dikabulkan oleh Allah. Tak mesti doa yang kita minta diberi saat kita dalam keadaan hidup. Nabi Ibrahim tu berdoa kepada Allah setelah membina Kaabah, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wa yuzakkihim. Ya Allah, utuskan di tengah-tengah mereka satu nabi daripada golongan mereka sendiri yang membacakan kitab, mengajarkan dan menyucikan jiwa mereka. Yang dimaksudkan adalah Nabi Muhammad. Berapa jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim? Lebih kurang 3.000 tahun lebih. Doanya adalah zaman Nabi Ibrahim, dikabulkannya oleh Allah setelah 3.000 tahun. Nabi Ibrahim dah tak ada di atas muka bumi ini. Intabih, jangan berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adab di dalam berdoa. Yakin kalau kita berdoa kepada Allah dikabulkan, serah kepada Dia bentuk kabulnya ikut cara mana, terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Doa yang dicatatkan oleh Imam Al-Ghazali di sini dalam kitab Bidayatul Hidayah hendaklah menjadi salah satu amalan kita. Bila mana kita mampu untuk melakukannya dengan kerap, maka akan lebih mudah bagi kita untuk menghafalnya. Ayo, gerak. Peringatan tentang umur insan, muka surat 84. Diriwayatkan lagi. Buku Bidayatul Hidayah tadi belum habis. Satu lagi. Dan hendaklah engkau bahagikan masamu dari selepas sembahyang subuh tadi sampai kepada masa terbit matahari kepada 4 bahagian. Pertama, berdoa. Kedua, berzikir dan bertasbih, dan hendaklah engkau bilangkan zikirmu itu dengan seutas tasbih. Ketiga, membaca Al-Quran. Keempat, bertafakur. Maka hendaklah engkau memikirkan betapa banyak dosa-dosa dan ketaksiranmu di dalam berbuat ibadat terhadap Tuhanmu, dan engkau fikirkan pula betapa engkau berani mendedahkan dirimu menghadapi siksaan Tuhanmu yang pedih dan kemurkaannya yang sangat besar. Dan hendaklah cukup. Baca. Peringatan tentang umur insan, muka surat 84. Diriwayatkan lagi bahawa baginda pernah bersabda, kalau tidak kerana adanya orang yang hidup, nescaya binasalah segala orang yang mati. Maksudnya, tidak ada lagi orang yang mendoakan bagi si mati ataupun memohon istighfar dan belas kasihan terhadap si mati. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummati ummatun marhumatun tadkhulu quburaha bidhunubin qal jibali wa takhruju minal quburi wa qad uffira laha bistighfaril ahya'i li amwati was sadaqah wad du'a wa qiraatil Qur'an ta'tihim bihal malaikah fi atbakin min nurin mukhammaratin bimanadila min sundus wa taqulu li ahdihim hadhil hadiyatu ba'athaha ilaika fulanun fayasurruhu dhalika wa yafra'u bih. Maksudnya, umatku ialah umat yang dirahmati. Mereka masuk ke dalam kubur dengan dosa-dosa seperti gunung, dan keluar daripadanya sedang mereka telah diampunkan dari dosa-dosa itu, iaitu dengan istighfar orang hidup kepada si mati, sedekah, doa dan bacaan Al-Quran untuk mereka. Para malaikat membawa semua itu dalam piring-piring besar dari cahaya, ditudung pula dengan kain sutera. Kemudian para malaikat itu berkata kepada Tuan yang punya, inilah hadiah yang dikirimkan si fulan untukmu. Maka si penerima itu akan merasa senang dan gembira. Diberitakan, ini menyentuh kepada hubungan antara orang yang hidup dengan orang yang mati. Umat ini walaupun umat yang singkat umurnya, tapi dari segi ganjaran dan amalnya adalah merupakan amal yang lebih banyak berbandingkan kepada umat sebelum kita yang panjang umurnya. Di antaranya adalah apa yang menjadi sebab kepada umat yang singkat umurnya tapi ganjaran amalnya banyak. Salah satunya adalah doa orang yang hidup kepada orang yang mati.
yakni menyampaikan ganjaran pahala itu kepada si mati. Si mati tak boleh beramal, tetapi pahala yang dilakukan oleh orang yang hidup diberikan kepada si mati, menambahkan ganjaran kepada orang yang meninggal dunia walaupun dia tidak beramal. Ini diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami dan orang-orang yang mendahului kami yang telah dalam keadaan iman. Kita sudah minta ampunkan dosa orang yang sudah mati, diampunkan oleh Allah. So kita tetap lagi Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Yang baca ini satu dunia daripada orang Islam mendoa kepada orang yang sudah meninggal dalam keadaan iman, di barat, di timur, di selatan, di utara, didoakan. Kalau sekali doa dan diterima doa itu oleh Allah, dosa sudah diampunkan. Kalau minta lagi pengampunan dosa, dosa mana lagi yang akan diampunkan? Dah dihapus, dah digantikan dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakada salah seorang dalam musnad, dalam kitab Az-Zuhud, kalau tidak silap saya, dikatakan ada seorang yang meninggal dunia, seorang tua meninggal dunia. Kemudian orang ini adalah termasuk orang yang banyak derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga diadab oleh Allah di dalam kuburnya. Adab kubur, nikmat kubur adalah bahagian daripada keyakinan dan akidah kita dalam furu'ul akidah yang kita yakini. Ada nikmat kubur dan juga ada adab kubur. Orang ini termasuk dalam golongan orang yang diadab. Maka anak si fulan tadi itu yang diadab oleh Allah dalam kuburnya pergi ke seorang muallim, seorang guru yang mengajar Al-Quranul Karim. Maka anak itu belajar Al-Quran dan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Allah berfirman kepada malaikat yang mengadab si ayahnya di dalam kubur itu, irfa' al-adhab an abdi, angkatlah azab itu daripada hambaku itu, sesungguhnya anaknya sudah menyebut namaku dengan Ar-Rahman Ar-Rahim, yang maha pengasih dan maha penyayang. Tak layak anaknya menyebut nama aku sebagai pengasih dan penyayang sementara abahnya diazab dalam kubur. Angkat azab itu daripada ayahnya. Hakada Bismillahirrahmanirrahim sahaja. Yang minal ayyam Al-Imam Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh ada ceritakan tentang seorang yang bermimpi dia tengok alam kubur. Tengok alam kubur sana, setiap orang yang lalu dalam lalu ke tanah kuburan itu mengucapkan salam dan juga menghantarkan bacaan diberikan kepada orang-orang yang berada dalam kubur. Bila mana baca Fatihah ataupun apa saja dihantarkan, maka dibahagikan ganjaran bacaan itu kepada seluruh orang yang berada dalam kubur itu. Maka mereka yang berada dalam kubur ini pada berebut semua, pada berebut untuk mendapatkan ganjaran daripada bacaan orang yang lalu lalangkan kubur. Kita kalau lalu kubur itu janganlah macam lalu kat kedai runcit lalu kubur tu salam sana, assalamualaikum dara qaumin mu'minin antumus sabiqun wa nahnu lahiqun yaghfirullahu lana wa lakum wa nas'alullaha lana wa lakum al-afiyah. Assalamualaikum. Kita diperintah untuk ucap salam kepada siapa? Kepada orang yang berada dalam kubur sana. Salam kita itu umpama doa kepada mereka. Kamu pendahulu kami, kami tak lama akan menyusul kepada kamu. Mudah-mudahan Allah ampunkan kami dan kamu. Mudah-mudahan Allah beri perlindungan kepada kami dan kamu. Ini hubungan antara orang hidup dengan orang mati. Ini kepada siapa? Kepada mana-mana kubur kaum muslimin. Tak kira kita kenal, tak kira kita tak kenal, di negara mana saja, hubungan kita iman tak terbatas dengan sempadan tempat ataupun apa saja. Kalaupun ada orang beriman di Merikh sana di bulan, saudara kepada kita selagi beriman kepada Allah dan Rasulnya. Tak ada batas yang membatasi perhubungan antara orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha yaghfirullahu lana wa lakum. Mudah-mudahan Allah mengampunkan aku dan mengampunkan kamu. Doa ini adalah dibaca oleh baginda Rasulullah bila mana setiap kali ziarah kubur atau lalu di kubur. Kita pun kalau lalu kubur hantarkan juga. Maka mereka pada berebut. Orang yang bermimpi ini hanya tengok satu orang saja duduk, dia relax, dia tak ikut berebut dengan yang lain. So ditanya, kenapa kamu tidak ikut berebut dengan yang lain untuk mendapatkan ganjaran daripada bacaan orang yang lalu sana? Dikata,
aku dahulukan mereka, yakni ithar, mendahulukan mereka sebab aku sudah mendapat bahagian tetap daripada anakku yang sentiasa mengirimkan bacaan Al-Quran dan dihadiahkan kepada aku. Maka di mana anakmu itu? Diberitahukan dia ada satu kedai di tempat si fulan, diberitahu sifat-sifatnya dan dihampiri kedai itu oleh orang yang bermimpi dan ditanya, apa yang kamu lakukan untuk ayahmu? Setelah diberitahukan bahwasanya setiap kali dia masuk kedai dia akan baca Quran dan akan dihantarkan ganjaran pahala itu kepada ayahnya. Menyampaikan ganjaran itu kepada orang yang sudah meninggal dunia adalah perkara yang boleh dan terpulang kepada kita sebab bacaan yang kita baca ganjarannya Allah bagi kepada kita. Ini yang Allah bagi kepada kita. Bila mana kita nak beri kepada orang lain, terpulang kepada kita sebab kita masih ada peluang untuk membaca lagi. Sementara yang berada dalam kubur itu, macam mana nak ambil peluang dia bangkit lagi nak solat 2 rakaat? Tak mungkin. Maka kita bantu mereka dengan bacaan yang kita bagi, dengan memberitahukan ganjaran yang aku dapat ini, izinkan untuk aku beri kepada si fulan. Tak ada salahnya untuk menghadiahkan apa yang Allah bagi kepada kita. Walihada Imam Syafi'i dalam kitab Al-Adhkar dituliskan oleh Imam Nawawi dan digalakkan kalau seseorang itu setelah menguburkan jenazah untuk duduk membaca Al-Quran. Kalau dibaca secara keseluruhan sampai 30 juz adalah lagi baik. Karena bacaan Al-Quran di sekeliling kubur orang yang meninggal dunia itu menjadi sebab turunnya rahmat daripada bacaan Al-Quran. Rahmat itu bila mana turun adalah akan kena kepada semua yang ada di atas kubur, yang ada di dalam kubur juga. Hujan itu kalau turun kena semualah. Demikian juga rahmat itu bila mana turun kena kepada semua. Ini dalam kitab Al-Adhkar yang ditulis oleh Imam An-Nawawi. Satu hari orang yang tadi bermimpi tak sudah lama berlalu, sudah dia tengok lagi bermimpi jumpa alam kubur, alam barzakh yang sama. Maka didapati dalam barzakh orang sudah mulai berebut lagi ganjaran-ganjaran yang diberikan oleh orang yang lalu di sana. Orang yang sebelum ini tak berebut, hari ini ikut berebut juga. Ditanya oleh orang itu, kenapa kali ini kamu sudah berebut? Anakku sudah meninggal dunia, maka tak ada lagi lah hantaran untuk aku pun ikut nak ambil sama ada ganjaran daripada orang-orang yang lalu lalang di situ menghantarkan bacaan-bacaan Al-Quran Al-Karim. Wahakala ummati ummatun marhumah, kata baginda Rasulullah, umatku adalah umat yang dirahmati. Masuk kubur banyak dosa, tapi keluar daripada kubur itu dalam keadaan dosanya diampunkan. Macam mana masuk kubur bawa dosa, bangkit daripada kubur itu tidak membawa dosa? Sedangkan apa? Dengan istighfarnya orang-orang yang beriman yang lain. Hari-hari kita khutbah, bahkan rukun khutbah Jumat, Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina. Tak sah khutbah Jumat kalau tak ada Allah maghfir lil mu'minin wal mu'minat. Ya Allah ampunkan dosa orang-orang mukmin dan mukminah. Bukan hanya di Malaysia saja, di mana-mana. Bukan yang baru meninggal semalam, daripada yang dahulu lagi. Ini ikatan Allah ikat di dalam agama kita untuk mempunyai hubungan yang erat dengan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Imam Tabarani meriwayatkan untuk kita setiap hari disunnahkan setiap hari sebelum terbit fajar, dalam riwayat yang lain setelah terbit fajar dan sebelum terbenam matahari, Allahumma fir lil mu'minin wal mu'minat sebanyak 27 kali. Dan riwayat yang satu sebelum fajar, yang satu selepas fajar, dan sebelum terbenam matahari, Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat 27 kali. Ya Allah ampunkan dosa aku dan kaum mukminin dan mukminat. Bukankah takkan 1 bilion orang Islam kalau semua beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, ini adab akan diangkat oleh Allah bukan daripada orang yang hidup sahaja tapi daripada orang yang mati juga. Faham tum? Hakada diikat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hubungan orang yang hidup dan orang yang mati. Wallahu taala a'lam bis-shawab. Kita dengarkan satu qasidah daripada Hadramaut. Kita didatangi hari ini dengan salah satu seorang munsyid
yang mempunyai suara yang merdu daripada Hadramaut, Al-Habib Muhdhar Al-Habsyi. Kita dengarkan qasidah daripada Hadramaut, lepas tu kita dengarkan qasidah daripada Malaysia. Pindah daripada Hadramaut, kita pindah ke Malaysia insya-Allah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا رسول الله يا أهل الوفاء يا عظيم الخلق يا بحر الصفاء أنت بعد الله نعم المرتجى واللجا يا مجتبى يا مصطفى يا ختام الرسل يا خير الورى يا سريع الغوث أدرك من هفا عبدك الجاني الذي زلاته أوقعته في صدود وجفاء ورمته في بحار من أسى موجها من كل وجه قد طفى فأتاكم هاربا من ذنبه ومن الدهر الذي قد أجحفا وزمان عكست أحواله صار فيه الوجه في حد القفاء ومن الكرب الذي أودى به ومن الغم الذي قد ألحفا وفتون وشجون ما لها كاشف إلا اعتناكم وكفى فأغثني بغياث عاجل وافتقدني يا شريف الشرفاء وانتقذني وتداركني وكن لي معينا يا إمام الحنفاء واحمني من كل ما أحذره في معاش ومعاد أزفاء واسأل الرحمن لي في حاجتي التي في النفس منها كلفا أنت باب الله نال المرتجى والأماني من عليه وقفا أنت حبل الله من أمسكه فاز بالخير وبالعهد وفاء يا رسول الله يا شمس الهدى كل ضر بكم قد كشفا يا رسول الله يا بحر الندى كل جود منكم قد عرفا يا رسول الله إن الجدب والقحط والباساء في الأرض ضفا يا رسول الله قد أودى الغلاء بالمساكين العفاة الضعفاء طحنتهم سنوات عجف صار فيها الكل منهم لشفاء وذوي الأموال منهم والغنى بخلوا بخلا قبيحا متلفا لم يدعهم بخلهم أن ينفقوا في سبيل الله معطي الخلفاء فبقي أهل الضرورات بها مثل حوت بحره قد نشفا والذي أوجب هذا كله أن كلا منهم قد أسرفا فاسأل العفو لهم يا سيدي ربك الرحمن أكرم من عفا وادعه أن ينزل الغيث لهم عاما ينسوا به ما سلفا
ويعيش الناس فيه صالحا يحمدون الله جهرا وخفاء. وتشفع يا رسول الله في كشف هذا الكرب حتى يكشفا. فلك القدر المعظم شانه ولك الجاه الفسيح الكنفا. رب لاطفنا بجاه المصطفى واسقنا الغيث فإنا ضعفاء. قد عصينا ثم تبنا فأقل وتقبل من جنا واعترفا. وارفع القحط من الأرض مع الظلم والجور الذي قد كثفا. وانصر الدين وأرشد أهله وولاة الأمر وفق للوفاء. يا كريما يا جوادا ماجدا يا رحيما يا لطيفا اللطفاء. يا عليما يا حليما محسنا يا عطوفا عطفه قد ألفا. يا عظيم المن والإفضال والجود والعرف الذي قد وصفا. وصلاة الله تغشى أحمدا من نار الكفر والشرك طفا. وسلام الله مع بركاته وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الأصحاب مع أتباعهم دائما ما برق نجد رفرفا. وسرى منها نسيم طيب لعليل القلب أبرى وشفا. والحمد لله رب العالمين. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. الله الجلال أعطاك الجمال. الله الجلال أعطاك الجمال. يا شمس الكمال يا نور العين. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى مصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان. حبيبي محمد محمد خير المرسلين. نورك الوضاح مالك الأرواح. نورك الوضاح مالك الأرواح. كم محب راح إلى الحرمين. حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان. حبيبي محمد محمد
بديع بلغنا جميع يا الله يا بديع بلغنا جميع حضرة الشفيع خير الثقلين حبيبي محمد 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 خير المرسلين نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين يا خير موتي أوصل صلاتي يا خير موتي أوصل صلاتي للسر الذاتي نور الكونين حبيبي محمد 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 مرسلين نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين اللهم صل وسلم. Ada beberapa permintaan di sini memohon kepada kita semua untuk mendoakan kepada saudara kita Mujahid bin Hanafi dan juga kepada Tuan Guru Haji Abdullah Fatani dan kepada saudara kita Muhammad Khairuddin bin Bahruddin yang kesemuanya ini adalah diduga dengan sakit. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan yang penuh, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat sakit mereka, diberikan afiah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan segera kepada mereka, diberikan ketabahan oleh Allah, kesabaran, dan juga diberikan anugerah yang besar kepada kita juga semua. Didoakan, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan orang-orang mendengar dan juga mengamalkan apa yang kita dengar. Allahumma rabban nas adhibil bash ishfi anta syafi wa afi antal muafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqaman wala alama. Nas'alullah al-azim rabbal arsyil azim an yashfiyahum. Nas'alullah al-azim rabbal arsyil azim an yashfiyahum. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. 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 نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم ويشفي مرضانا والمسلمين وعافي مبتلانا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك يا كريم بتذكيرك منتفعين ولكتابك وسنة رسولك متبعين وتوفنا مسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الموفقين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من العالمين العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. واقضي حوائجنا أنت تعلم بحوائجنا. اقضيها يا رب حاجة في النفس يا رب فاقضيها يا خير قاضي حاجة في النفس يا رب
فاقضها يا خير قاضي. بارك في هؤلاء المسلمين والمسلمات والحاضرين والحاضرات، أكرمهم وأعطهم كل مطالبهم يا أرحم الراحمين. على هذه النية وكل صالح شمل خير الدنيا والآخرة، وأجري ألطافك على من قرأنا كتبهم هذه الليلة، الإمام البغوي، الإمام عبد الله بن نور الحداد، والإمام الغزالي، والإمام النووي، والإمام الصديقي، برحمتك أرحم الراحمين. ينفعنا بكتبهم وبعلومهم الباطنة والظاهرة. على هذه النية وكل صالح شامل آخر الدنيا والآخرة، وعلى ما نوى سلف الصالح، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، وجلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، وجلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول يا العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا، وأننا أسرفنا لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع، فضلا وجودا منا، لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نهضى، بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول، بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله والصحب مداد طش السحب، والحمد للإله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائم محبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم. Alhamdulillah, kita telah selesai majlis ta'lim kita pada malam ini. Oleh itu marilah kita sama-sama doakan guru kita